Ada satu kes melibatkan pembunuhan di Korea di mana polis telah menerima satu panggilan telefon daripada seorang perempuan. Perempuan ni dia cakap kat polis dia terjumpa mayat dalam almari bilik boyfriend dia. Jadi pada 20 Disember 2022 tahun lepas, seorang lelaki yang identiti dia telah pun didedahkan oleh polis di Korea bernama Lee Ki Yong berusia 31 tahun telah membunuh seorang lelaki berusia 61 tahun di mana lelaki ni seorang teksi driver lah dan dia telah bunuh lelaki ni dan simpan mayat dia di dalam almari dekat rumah dia jadi pada hari kejadian ni Uh, Lee Kee Yong ni dia mabuk so dia bawa kereta dalam keadaan mabuk lah so sepatutnya lampu merah um, berhenti tapi dia jalan so menyebabkan aksiden lah dengan teksi ni so Lee Kee Yong ni cakap dekat teksi driver tu tolong jangan report polis lah pasal um, pelanggaran ni dia boleh settle dekat luar je and Lee Kee Yong ni janji dekat taxi driver ni yang dia akan bayar berapa, berapa pun kos ganti rugi kereta tu lah Uh, tapi dengan syarat just jangan report polis. Likio ni cakap dekat taxi driver ni kalau nak dia bayarkan apa segala kerosakan yang berlaku tu uh, datang kat rumah dia sebab kat rumah dia ada cash so dia boleh bayar. So uh, taxi driver ni pun ikutlah dia balik rumah dia. Bila sampai kat rumah dia orang macam ada pergaduhan lah sikit sebab Likio ni cakap taxi driver ni minta sejumlah wang yang sangat besar lah which dia rasa benda tu tak reasonable untuk bayar kerosakan kereta dia. Apa yang menyebabkan jadi creepy sebab bila dia bunuh taxi driver ni dia guna identiti taxi driver ni untuk keluarkan loan kiranya dia guna kad kredit taxi driver ni and guna duit-duit lelaki tu untuk kesenangan hidup dia and dia siap uh, message dekat anak taxi driver ni cakap yang dia tak nak balik lah apalah macam reply lah sebab taxi driver ni anak-anak dia cari lah dia kan mana dia tak balik-balik rumah kan sedangkan waktu tu 20 Disember tu kan Christmas kan nak dekat-dekat Christmas so macam orang pelik kenapa dia tak balik rumah jadi bila polis buat siasatan siasat punya siasat Tiba-tiba Lee Kyung ni sendiri mengaku yang dia telah bunuh seorang lagi perempuan yang dia claim to girlfriend dia. Sebab apa tiba-tiba uh, dia mengaku kan? Sebab bila polis siasat kes ni, polis dapati apartment yang Lee Kyung ni duduk bukan ada nama dia, nama orang lain, seorang perempuan yang berusia around 50 tahun macam tu. Dia tanyalah siapa perempuan ni sebab dia orang cari perempuan ni tak jumpa. Kat situ dia mengaku, dia cakap dia yang bunuh perempuan tu bulan Ogos tahun 2002 Okay, lepas dia bunuh makcik yang berusia 50 tahun tu, bukan makcik lah, girlfriend dia, dia memang macam nak make sure semua orang tahu yang girlfriend dia tu hidup lagi. Dia siap tukar gambar dekat kako top makcik tu macam gambar tu kerap tukar lah. So that macam orang tahu oh, dia hidup lagi. And dia replykan mesej apa semua. Lepas tu polis tanya lah dekat mana dia buang badan makcik tu. Dia cakap dia buang mayat tu dekat sungai dekat Paju. Tapi lepas tu polis cari tak jumpa. Polis tanya lagi sekali dekat mana dia buang. Dia cakap dia tanam pula. So kenyataan dia tu berubah setiap kali polis tanya. Sama juga macam taxi driver ni ni laki tu guna duit makcik tu untuk bayar segala-gala apa-apa yang dia perlukan lah dalam kehidupan dia ha, dia bunuh orang lepas tu dia guna duit polis macam siasat-siasat and polis rasa dia ni macam ada psychopath punya trait lepas tu suruh pergi buat test psikologi test macam tu lah psikologi test tu macam tak cukup kuat lah nak membuktikan dia tu psychopath tapi macam dia mungkin ada possibility yang sangat tinggi lah sekarang bila polis siasat dia punya kenyataan berubah-berubah lepas tu dia dah kantor kenapa tak nak bagi tahu terus polis kenapa dia bunuh apa semua kan. Polis macam conclude yang mungkin ada ramai lagi victim yang dia dah bunuh tapi kita tak tahu. So sebab itulah polis decide untuk revealkan dia kepada media macam keluarkan gambar dia, nama dia, umur dia. So that orang boleh macam kalau ada saksi ke ataupun apa-apa yang related dengan kes boleh membantu polis. So, setakat ni kes ni masih dalam siasatan. So, tak adalah hukuman lagi dekat dia sebab masih dibicarakan. Tapi kalau betullah dia ni bersalah, dia akan dikenakan hukuman penjara seumur hidup.